Assalamualaikum dan salam sejahtera bersua kita sekali lagi dalam sesi wacana ilmu yang bersiaran secara langsung dari auditorium bahagian sumber dan teknologi pendidikan Kementerian Pendidikan Malaysia Bukit Kiara Kuala Lumpur. Tajuk kita yang akan bincangkan pada petang ini ialah memperkasakan TVET di sekolah menengah harian. Mungkin sebelum ini jika kita sebut tentang teknikal ataupun vokasional yang terlintas di minda kita adalah sekolah teknik college vocational, pertukangan elektronik dan sebagainya. Kali ini kita luaskan skop pemikiran kita, bagaimana pula dengan TVET di sekolah menengah harian? Dan adakah sama dengan kemahiran hidup sebelum ini atau kita tengok macam mana nanti kupasan daripada uh, speaker kita dan bagaimana pula dengan hal tuju serta peluang yang akan diperolehi oleh anak-anak murid kita di sekolah. Sebenarnya pada petang ini kita sangat bertuah kerana bersama-sama kita adalah Tuan Zainurin bin Haji Muhammad Noor, pengarah bahagian pendidikan dan latihan teknikal vocational yang dulu kita kenali sebagai bahagian pendidikan teknik dan vocational Kementerian Pendidikan Malaysia dan yang pasti beliau akan merungkaikan tentang persoalan uh, berkaitan memperkasakan TVET di sekolah menengah harian. Mungkin saya boleh panggil cikgu ya. ya, ya. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam. Apa khabar cikgu? Khabar baik. Ya, Alhamdulillah. Okey, untuk makluman semua yang berada di auditorium, kita sekarang sedang bersiaran secara langsung melalui SPL, KPM dan YouTube. Baiklah, sebelum kita teruskan sesi wacana ilmu pada petang ini, izinkan saya membaca sejarah perkhidmatan dan pelibatan speaker kita pada petang ini. Cikgu Zainurin bin Haji Muhammad Noor pernah dilantik sebagai pengetua sekolah menengah dan sekolah menengah teknik. Beliau juga pernah menjawat jawatan sebagai pegawai pendidikan daerah di Pejabat Pendidikan Daerah serta Ketua Sektor di Jabatan Pendidikan Negeri. Pada 2011, beliau dilantik sebagai timbalan pengarah di bahagian pendidikan teknik dan vokasional Kementerian Pendidikan Malaysia dan bahagian sukan Kementerian Pendidikan Malaysia. Seterusnya, beliau dilantik sebagai pengarah di Jabatan Pendidikan Negeri Selangor dan kini di bahagian Pendidikan dan Latihan Technical dan Vocational Kementerian Pendidikan Malaysia. Sumbangan beliau dalam bidang technical dan vocational ini tidak terhenti. Apabila beliau dilantik sebagai ahli jadual kuasa Asia Europe Meeting for Education pada tahun 2016 dan juga Governing Board member of Simeon Votek, beliau juga aktif sebagai committee member for Tivet in OIC member country. Baiklah, Cikgu, sebelum kita pergi lebih jauh lagi, mungkin Cikgu boleh jelaskan secara ringkas tentang tajuk yang akan kita bincangkan pada petang ini iaitu memperkasakan TVET di sekolah menengah harian. Dipersilakan cikgu. Okay, terima kasih uh, cikgu Aida dan cikgu Yus ya. Uh, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat petang. Uh, terima kasih ya kerana memberi peluang kepada saya untuk memperjelaskan usaha-usaha kita bagi memperkasakan TVET ya, di Kementerian Pendidikan Malaysia ini. Uh, jadi dalam usaha kita untuk memperkasakan TVET, kita nak jadikan TVET ni ya, sama macam pelajar-pelajar yang meminati aliran akademik biasa di sekolah-sekolah menengah harian. Justru itu uh, Kementerian Pendidikan telah pun mula ya, melaksanakan transformasi pendidikan Wokishna ia mulai tahun 2012 dan dijangka mencapai matlamatnya pada tahun 2020. Walau bagaimanapun usaha memperkasakan TVET ni dia tak tak berhenti setakat itu je. Ya sebab uh, usaha untuk memperkasakan TVET ini adalah satu usaha jangka panjang. A uh, seterusnya uh, apabila kita memperkatakan tentang TVET ini, kita bukan bercakap soal modal insan di negara kita, tapi Tibet ini ialah keperluan tenaga ataupun untuk generasi akan datang di seluruh dunia. Malahan di peringkat UNESCO sendiri dia menggalakkan member states ya untuk memperkasakan Tibet ataupun meningkatkan usaha-usaha untuk membolehkan ya pelajar-pelajar mempelajari Tibet bagi membolehkan generasi yang akan datang dilengkapi dengan kemahiran-kemahiran tertentu. yang membolehkan dia hidup dengan lebih baik, hidup dengan lebih selesa dan dapat membina kesejahteraan hidup. Sebab itu, ya kalau kita tengok uh, apa yang dikatakan oleh UNESCO, ya, yeah, support the efforts of member states to enhance the re the relevance of their TVET system. Ya, yeah, and to equip all youth and adults with the skill required for employment, decent work, entrepreneurship and lifelong learning. Ha, jadi sebab itu tujuan kita pelajar-pelajar pergi ke sekolah pun akhirnya mereka ini nak bekerja. Jadi untuk membolehkan mereka bekerja dan menjana pendapatan yang lebih baik pada masa akan datang, mereka ini perlulah ya, dilengkapi dengan kemahiran-kemahiran tertentu. Keperluan tenaga kerja Tibet di negara kita pun sangat besar. Dalam RMK 12, RMK 11, bukan RMK, RMK 11, keperluan tenaga kerja 1.5 juta. 900 ribu adalah dalam bidang TVET. So 900 ribu ni nak datang daripada mana? 900 ribu ni sudah tentulah datang daripada sekolah-sekolah kita lah. Sekolah-sekolah menengah, KV ke SMK, SMT, SMT ke. ataupun institusi-institusi latihan yang lain. Jadi kita tidak nak negara kita Walaupun ya, sudah makin maju Dan apabila menjadi negara maju nanti ya, Pekerjanya terdiri daripada warga negara asing Tapi apa yang kita nak ialah Pembangunan negara kita Bila kita jadi negara maju ya, Pekerjanya adalah tenaga mahirnya Tenaga separuh mahirnya Atau pekerjanya adalah terdiri daripada warga negara kita ha, Jadi sebab itulah ya, kita perlu melatih anak-anak kita ya, untuk menjawab jawatan ini daripada peringkat yang tinggi sampailah ya, peringkat yang paling rendah. So objektif transformasi kita tetapkan ya, ialah untuk mengoptimumkan potensi yang ada pada setiap murid. Kerana kita tahu setiap murid itu potensinya tidak sama. Tapi kita nak optimize dia punya potensi. Ada orang potensi bagus dalam bidang akademik. Ada orang bagus dalam bidang sukan dalam bidang seni. Tapi tak ramai juga yang berminat dalam bidang-bidang kemahiran. Ya, suka buat kuih, suka buat baju, suka pomen motor, suka pomen kereta, suka wiring dan sebagainya. Dan inilah potensi ini yang kita nak kembangkan. Ya, untuk membolehkan mereka ini nanti ya menjadi ya pekerja yang kompetens. Ha. yang berkemahiran tinggi, seterusnya berpendapatan tinggi. Jadi Kementerian Pendidikan mempunyai ekosistem yang jelas tentang perkara ini. Kita buat TVET ni bukan bila dah sampai peringkat menengah, sampai peringkat pengajian tinggi baru kita buat TVET. Tapi kita bermula daripada sekolah rendah. Orang kata nak melentur buluh biar dari rebung. So kita daripada sekolah rendah tu kita dah tanamkan bibit-bibit untuk mereka memperkembangkan potensi kemahiran yang ada dalam diri mereka. Sebab itu di tahap uh, tahap dua sekolah rendah kita dah ada dah mata pelajaran berkaitan dengan TVET. Ya, reka, reka, bentuk teknologi dan sebagainya. Selepas itu dia dikembangkan lagi ke uh, sekolah uh, tingkatan satu sampai tingkatan tiga. Ya, tingkatan satu dan tiga kita ada mata pelajaran yang berkaitan dengan TVET. Lepas tu tingkatan empat, tingkatan lima kita perkasakan lagi. Bukan setakat ada program, ya bukan setakat ada mata pelajaran mata pelajaran vokasional atau kita tapi kita ada program-program seperti uh, program vokasional menengah atas perantisan industri menengah atas kita ada sistem latihan dual national selain daripada pelajar-pelajar yang normal ni pelajar ya pendidikan khas pun kita ada program vokasional untuk pendidikan khas Okay, jadi tuan-tuan uh, dan puan-puan Itulah senario. Ya, bagaimana kita nak memperkasakan Tibet, kita pelbagaikan. Ya, supaya ramai pelajar yang boleh menikmati ya, pembelajaran ini pada masa akan datang. Terima kasih. Okey, terima kasih tuan. Pada dasarnya kita lihat tadi jelaslah gambaran serta latar belakang berkenaan dengan Tibet yang pastinya selepas ini kita akan pergi jauh lagi berkenaan dengan Tibet banyak lagi akan dikongsikan oleh Cikgu Zainurin dan uh, sebelum itu suka ingin saya maklumkan bahawa kita telah menerima beberapa persoalan, pertanyaan dan juga uh, beberapa pandangan daripada rakan-rakan guru yang sedang mengikuti uh, sesi kita pada petang ini uh, menerusi SPLKPM dan juga YouTube live secara langsung. Jadi kita bukan hanya bersama rakan-rakan uh, guru di auditorium saja, tapi ada di seluruh Malaysia. Yang saya tengok sini uh, dari dari Tawar ya. pun ada ya Cikgu Zainuddin dia, dia ramai yang berminat ni Bila sebut pasal TVET ni baru baru introduction pun dah rada yang nak menyoal ah, Betul ah. tu <laughs> Mungkin uh, <laughs> macam kami dulu tak berpeluang ya Cikgu Yus uh, Kami dulu hanya uh, di kelas kemahiran hidup uh, Sekarang ni saya tengok 900 yeah. ribu uh, peluang pekerjaan Kami dulu tak berpeluang sebegitu Alhamdulillah ya. untuk anak-anak murid kita ya Okey untuk makluman cikgu Zanurin bersama-sama kita pada petang ini ada seramai lebih kurang 419 orang ni mulanya yang bersiaran uh, dengan kita secara langsung menerusi uh, SPLKPM dan juga YouTube live di seluruh Malaysia dan saya rasa lepas ni bukan orang Malaysia saja boleh tengok ya sebab kita bersiaran menerusi YouTube live jadi orang luar negara pun boleh berkongsi mungkin ada cikgu-cikgu di studio ni nanti ada rakan-rakan di luar negara pun eh ada rakan saya okey jika kita sebut tentang pendidikan ya Cikgu Zainurin, sememangnya kita tidak boleh lari dari modal modal insan atau boleh saya katakan anak-anak murid kita yang bakal menjadi penyambung generasi masa depan negara. Uh, mungkin Cikgu boleh jelaskan dengan uh, modal insan serta program-program yang ditawarkan di bawah TVET ini. Uh, silakan Cikgu. Okay, terima kasih uh, Cikgu Aida. Ya. Jadi apabila kita bercakap soal modal insan Tibet, modal insan bagaimana yang kita nak lahirkan. Masa saya jadi pengetua sekolah pun saya duduk fikir. Murid-murid ya, saya ni selepas mereka mengambil SPM, mereka ni nak jadi apa? Begitu juga ya, dalam Tibet ni. Kalau dulu dalam sistem persekolahan biasa, kita nak lahirkan murid-murid yang cemerlang dalam akademik, dapat banyak A ya tapi hari ini kita nak supaya murid kita lebih holistik lagi ya dia mempunyai kehebatan uh, dari segi jati diri dan sebagainya tapi dalam bidang TVET ni kita uh, fokus kepada uh, murid yang kita nak lahirkan mestilah murid-murid yang kompetens ya murid-murid yang boleh bekerja dan memang boleh bersaing ada daya saing daya juang dan daya tahan yang tinggi dan untuk melahirkan murid yang kompeten ni, uh, pertamanya murid ni mesti adalah knowledge. Ilmu pengetahuan yang cukup. Kalau dia ambil bidang otomotif, dia mesti ada ilmu tentang bidang otomotif. Kalau dia ambil kulineri, ya mesti dia ada ilmu yang cukup tentang kulineri. Dan ilmu ni dapat di mana? Ilmu ni dapat daripada proses pengajaran dan pembelajaran sama ada di bilik darjah ataupun di bengkel-bengkel. Ya, di sekolah masing-masing. Selain daripada knowledge, mereka ni mesti ada skill. Ya, kemahiran tu. Ha, sebab itu dalam transformasi pendidikan, kita menekankan kurikulum kita tu 70% adalah kepada praktikal. 30% je teori, 70% lebih kepada praktikal. Sebab kita nak mereka bukan setakat boleh cakap tapi mereka ni mesti boleh boleh buat. Ya. dan skill ini diperolehi hasil daripada amalan yang dilakukan sehari-hari. orang, kata, Allah bisa tegak, biasa. Kita kena buat hari-hari, baru boleh skill. Ya. Bila buat sesuatu, tak boleh ulang lagi, tak boleh ulang lagi, sehinggalah ya, mereka ini menjadi pakar. Yang ketiganya ialah dari segi experience, pengalaman. jadi bukan setakat belajar dalam bilik darjah, ataupun di bengkel-bengkel yang ada di sekolah. Tapi mereka ni perlu pergi keluar. Pergi ke industri. Dan bila sebut tentang TVET ni, dia mesti ada hubungan rapat di antara sekolah dengan industri. Kita nak supaya pelajar ni, apa yang dia belajar di sekolah tu boleh dipraktiskan di industri. Sebab tu pengalaman ini dia boleh perolehi di industri. Sebab tu dalam program PUMA ke, PIMA ke, pelajar ni kena pergi ke industri. Bila di industri, dia boleh tahu tentang bagaimana disiplin bekerja di industri. Dalam keadaan yang sebenar. Kalau di, mungkin kalau di sekolah, mereka ni buat praktikal di bengkel-bengkel, alat tu kecil. Alat tu, alat yang biasa-biasa. Tapi bila mereka pergi ke industri... Mereka akan menggunakan alat yang lebih besar, skalanya, teknologi yang ter, terkini. Bagaimana peraturan, SOP, ya, dari segi keselamatan dan sebagainya apabila berada di industri. Dan yang paling penting sekali, selain daripada knowledge, skill, experience ni, yang paling penting sekali ialah attitude. Nah, itu yang kita selalu nak tanamkan dalam jiwa dan raga warga negara Malaysia. Supaya mereka ini ada attitude yang betul. Attitude yang positif. Attitude nak cuba, nak kerja, ya, boleh tahan, boleh berdaya saing dan sebagainya. Kita tak nak dia kerja, pergi kerja 2-3 hari lari, 2 minggu lari dan sebagainya. Tak tahan panas, tak tahan tu nak duduk kat aircon saja. Kita tak nak. Jadi untuk membentuk attitude ini, sudah tentu mereka ni kena lalui. Ya, melalui pengalaman melalui amalan yang dibuat sehari-hari. Kalau dia dah biasa dengan benda itu, akhirnya dia menjadi ya normal, menjadi rutin dalam seharian. Jadi, untuk melahirkan pelajar-pelajar yang kompeten, perlu ada knowledge, skill, experience dan yang paling penting sekali attitude. Dan kita di Malaysia ni, di Kementerian Pendidikan kita nak beri peluang kepada semua orang. Ya. Sebab itu kita mementingkan dari segi equity Jadi tidak semua pelajar itu sama Kalau pelajar yang minat akademik Kita belajar bagilah dia akademik Bagi dia dalam bidang Kalau dia minat bidang sains Bagi bidang sains Minat bidang sukan Bagi bidang sukan Minat uh, bidang seni Bagi dia bidang seni Kalau dia minat dalam bidang skill Bagi dia vocational ya? Technical dan vocational Supaya mereka boleh berdiri sama tinggi duduk sama rendah dengan orang lain. Ha. Jadi taklah duduk dalam kenal dia rasa macam terpinggir saja. Atau duduk dalam sekolah rasa terpinggir. Jadi kalau dia kita bagi benda yang dia minat, oh dia rasa seronok, dia pun boleh menunjukkan bakat masing-masing. Okay? Dan untuk strategi kita, ya, Cikgu Aida ya. Cikgu juga. Macam mana kita nak tambahkan enrollment supaya bilangan yang mengambil uh, TVET ni ramai ini tugas ni cikgu-cikgu pengetua-pengetua yang ada di hadapan saya ni kita kena kempen kepada mereka ni untuk ambil tibet. jadi untuk menambahkan strate enrollment ini kita ada strategi kita. Sebab tu kita ada program di sekolah menengah kita ada PVMA, kita ada PAV, kita juga ada PAV lanjutan, kita ada program kolaboratif ya dengan industri iaitu program SLDN dan yang terbaru pun kita ada program PIMA tapi untuk menjayakan ni bukan senang, kan? Kerana kita selama ni di sekolah, ya, mungkinlah uh, ruang lingkup kita hanya sekitar kawasan sekolah, dalam pagar sekolah. Tapi bila kita nak buat event ni, kita kena buka pagar kita, kita kena keluar daripada sekolah kita, kita kena berhubung dengan industri, berhubung dengan syarikat itu, syarikat ini, jumpa uh, masyarakat dan sebagainya ya, untuk membantu kita sama-sama memperkasakan tiwe. Ha, sebab kita kena kalau nak buat FIMA, kena cari industri yang ada di sekitar kita dan cikgu kita pun kena keluar ya. Cari industri, buat pemantauan, buat penyeliaan, buat kerjasama dan sebagainya. Tapi kalau kita duduk kat sekolah je, kita tak boleh nak cari. Ya. Ha. Jadi pengorbanan tu kena lebih sikit. Ya? Demi ya? anak bangsa kita. Ha, jadi TVET di Kementerian Pendidikan Malaysia kita tahu ada banyak program ya kalau di sekolah menengah uh, harian ni kita ada program PIMA, PVMA, PAV ya dan PPKI untuk pendidikan khas inklusif. Kita juga ada sekolah menengah teknik. Ha kita juga ada sekolah menengah pendidikan khas vokasional dan kita ada KV ya yang menawarkan program sehingga ke peringkat diploma. Okey, penawaran program. Saya cerita penawaran program. Sebab uh, di sekolah ni dia ada yang bentuk mata pelajaran, ya yeah, mata pelajaran elektif. So kita untuk tingkatan 1 3 ni uh, kita ada reka bentuk teknologi, RBT dan juga kita ada asas sains komputer. Bila masuk tingkatan 4, kita ada mata pelajaran elektif ikhtisas, ya. Yeah. Ada 10 mata pelajaran elektif ikhtisas dan 22 mata pelajaran vocational MPV. Selain itu, selain daripada mata pelajaran, kita juga ada memperkenalkan program PVMA, ya program vocational menengah atas ini. Uh, ya. Yeah. Kemudian kita ada memperkenalkan program perantisan industri menengah atas. Ada beza PVMA, PIMA. Dari ini saya terangkan. Dan kita ada program sistem latihan dual national. Uh, maknanya dual national ni uh, duduk di sekolah dan juga duduk di industri. Belajar di sekolah Belajar di industri So kita nak kaitkan hubungan yang rapat Di antara sekolah dengan industri Kita pun tak nak kita ajar pelajar-pelajar kita ni Bila keluar industri tak nak terima Dia kata tak sesuai lah, tak, tak cukup masak lagi ya, Tak cukup dia punya skill dan sebagainya okay. So ini mata, mata pelajaran yang ditawarkan uh, Di sekolah-sekolah uh, kita ya, untuk tingkatan 1 hingga tingkatan 3. Kemudian tingkatan 4, tingkatan 5, kita ada mata pelajaran uh, ni, elektif iktisas. Uh, seterusnya kita ada uh, 22 mata pelajaran MPV. Saya ingat di sekolah tuan-tuan dan -tuan, puan-puan masih ada lagi mata pelajaran uh, vocational ni. Untuk yang minat, ya, dia ambil SPM dan dia ambil subjek elektif berkaitan vocational. Uh, dan ini uh, untuk PVMA ya PVMA, ya, kita ada 11 program PVMA ya, yang berlaku di sekolah-sekolah sekarang, yaitu aquaculture, animasi, otomotif, ya, membuat pakaian, motosikal, ya, membuat pembuatan perabot, pendawaian elektrik, penyediaan makanan, penyejuk bekuan dan penyamanan udara, seni kecantikan dan juga tanaman. Ya, itu untuk PVMA. Okay. Ha, kemudian kita ada program-program Sistem latihan Dual National. Sistem latihan Dual National ni dia enam bulan di sekolah, enam bulan di industri. Selama dua tahun, enam lah, bulan, enam bulan, enam bulan, enam bulan. Tingkatan empat, tingkatan, tingkatan lima. Ini banyak dalam bidang pemesinan industri, elektronik, elektrik dan juga kimpalan. Kemudian program PVMA, program vocational menengah atas juga ada pelbagai bidang yang ditawarkan. Ha, jadi saya bukan apa saya nak tunjuk kepada tuan-tuan dan puan-puan ya, ada banyak program TVET ni jadi macam mana kita nak optimumkan supaya semua program TVET ini ya, Pelajarnya penuh jangan ada kekosongan kerana kalau ada kekosongan ruang ya yang tidak diisi ini satu pembaziran dan merugikan ya usaha kita untuk melahirkan ya generasi berkemahiran pada masa akan datang okey Okey, Cikgu Zainuddin, saya mencelah sikit boleh? Boleh, boleh. Eh, boleh. boleh. Okey, Cikgu dah banyak bercakap tadi, ya, pelbagai program dengan modal insan, dengan mata pelajaran. Bagaimana pula dengan kejayaan anak-anak didik kita serta kaitannya dengan persijilan? Boleh Cikgu terangkan? Okey, tu saya kena terang satu-satu yang tu. Ya. Yeah? Boleh, boleh. Uh, jadi saya cerita satu-satu bagaimana program yang kita dah laksanakan di di KW. Okey, uh, bagi PVMA ni, bagi PVMA, kita sasarkan kepada murid lepasan tingkatan tiga uh, yang menuduki PBS ataupun PT3 lah, yang berkecenderungan dan mempunyai minat yang tinggi dalam bidang TVET. Sebab tu kadang-kadang nak masuk TVET ni, kita ada psychometric, psychometric test. Ataupun kita kadang uh, temuduga dia, interview. Nak tengok betul-betul dia minat ataupun tidak. Uh, jadi kita tak nak dia masuk tu sekadar ikut kawan. Jadi bila dah masuk sebulan dua, tak tahan lagi. Lebih-lebih lagi, bagi program-program teknologi yang melibatkan 3D, ya, yeah, difficult, dirty, dangerous dan sebagainya. nak kena pergi panas, nak kena pegang, apa, orang kata, tai ayam, tarik lembu dan sebagainya. Dalam bidang pertanian, ada setengah orang dia tak tahan. Tapi kalau memang dia minat betul, dia akan tunggu. Dia akan buat. Orang yang minat betul, dia sanggup Repair kereta daripada pagi sampai malam. Repair motor daripada pagi sampai malam. Buat kuih daripada pagi sampai besok subuh. Ha. Kalau dia minat betul. Ha. Sebab itu kita, bila nak ha, pastikan pelajar kita, ambil TVET ni, kita kena tengok dia punya ha, psychometric ni, minat dia. So, dalam PVMA ni tuan-tuan, CJL uh, yang ditawarkan ialah SPM. SPM mereka ni mengambil BM Sejarah dan juga bahasa Inggeris. Lepas tu uh, MPAK. MPAK ni persijilan yang bukan SPM. Lah. Ya, pernyataan berkaitan dengan mata pelajaran aliran kemahiran. So maknanya kalau dia lulus BM dengan sejarah, pelajar ni akan dapat SPM. Kat sekolah kita pun kita tahu lah. Saya pun jadi pengetua dulu. Ha? Jadi pelajar kena ambil 10, 9, 10, 11, 12 subjek pun ada. Tapi kadang-kadang lulusnya berapa? Ada yang bagus, bagus betul. Tapi ada yang uh, teruk, ya, tak lulus pun. Uh, jadi yang ini untuk memberi fokus kepada kemahiran, maka kita suruh dia ambil tiga saja. BM, BI sejarah. Kalau dua BM dengan sejarah dia dapat lulus, maka dia boleh dapat SPM. Kalau dia dapat tiga kredit, sudah cukup baik. Boleh melanjutkan pengajian ke peringkat yang lebih tinggi lagi. Di samping itu, kita beri Sijil Kemahiran Malaysia. Ha ni, Sijil Kemahiran Malaysia, SKM. yang dikeluarkan oleh pihak Jabatan Pembangunan Kemahiran, Kementerian Sumber Manusia. Sijil Kemahiran Malaysia ini ialah sijil yang diiktiraf oleh industri kerana kurikulumnya dibuat oleh industri. Ha. Jadi, pelajar kita ni dia akan buat sijil kemahiran Malaysia sampai tahap 2, level 2 ya sampai level 2. Ha, jadi maknanya pelajar ni ada dua peluang. Kalau dia lepas SPM, kalau dia lepas uh, sijil SPM, dapat sijil SPM, dia juga boleh melanjutkan pelajaran dalam bidang akademik biasa ya ataupun dia boleh masuk ke institusi pengajian ya yang lain. Dan dia juga boleh meneruskan ya pengajian dalam bidang kemahiran. Kalau dia nak teruskan sebab dia dah ada level 2. Ya. Jadi dia boleh pergi ke institut-institut latihan yang menawarkan level 3, level 4 sampai level 5. Ha. Kalau dia nak sambung belajar. Tapi kalau dia nak bekerja lepas SPM, rasa dah cukup umur, ha, dah minat untuk bekerja, dia juga boleh bekerja kerana dia sudah ada sijil kemahiran Malaysia tahap 2. Dia boleh jadi tenaga separuh mahir, kerja terus di industri. Dan ini ramai yang tu. Dan sekarang ini ramai yang bekerja dulu Baru sambung belajar ke kemudian Kerana peluang sambung belajar hari ini cukup luas ya, tuan -tuan. Jadi di PVMA ini ada 11 kursus yang ditawarkan Kursus-kursus ya, seni kecantikan Membuat pakaian Penyediaan makanan Pembuatan perabot Pendawaian elektrik Otomotif Penyejuk bekuan Penyaman udara Motosikal Aquaculture Tanaman Dan dekorasi dalaman dan kursus ini akan bertambah dari masa ke semasa. Sebab itu, ya untuk membuat program PVMA ini juga, tuan-tuan dan puan -tuan kena berusaha dengan gigih. Tuan-tuan di sekolah-sekolah. Bagaimana kita nak menyediakan ya, ruang dan juga peralatan. Bagaimana kita nak menyediakan guru-guru yang terlatih ya, untuk mengajar pelajar-pelajar ini. Dan ini yang dilakukan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia ya untuk menambah baikkan ya, infrastruktur ataupun peralatan yang sedia ada di sekolah-sekolah kita. Di samping itu kita hantar pula cikgu-cikgu kita ya, menjalani latihan ya, SKM ni, SKM tahap 1, SKM tahap 2 dan SKM tahap 3 di sekolah menengah. Ha, kalau di KW dia sampai uh, tahap 5. Okey. Jadi bagi PVMA ni Dah banyaklah kejayaan sebab banyak dah sekolah yang dah buat, ya. Dan ramai pelajar yang telah menamatkan pengajian sehingga ke tingkatan 5. Jadi ini sukses story yang kita boleh tunjukkan antara contoh tadi. Ya. ini yang dah sambung belajar ke Institut Kemahiran Tinggi Belia Negara dan memenangi tempat ketiga dalam World Scheme Malaysia Belia. Ya. Maknanya kalau dah sampai peringkat kebangsaan tu dia punya skill, Kira dah hebat lah tu. Walaupun dia belajar setakat dua, dua tahun. Okay, ha, ini ya. Uh, SMK Seri Perpatih Negeri Sembilan. Muhammad Azri Afiq ya, bin Muhammad Azri. Ya, kejayaan menyambung latihan dalam bidang otomotif. Ya, permohonan menggunakan tiga subjek SPM pun dia. Ha, ini PAV. Ya, pelajar setiawangsa ya, yang masuk UITM ada pelajar yang buka salon sendiri ha. Hebat Mana keluar tinggal 5 dah boleh buka salon sendiri. Ha. Saya ada juga pelajar ya yang dia dia belajar sampai tahun 3 berhenti tamat. Dan hari ini dia menguasai ya di kawasan bandar dia tu dia ambil upah untuk pasang aircon servis aircon, servis peti ais dan sebagainya. Dia kontrol ya satu kawasan dan dibuka kedai sendiri Dan ni buka salon di Bukit Besi dan ada pelajar kita uh, yang bekerja sebagai junior technician di CTRM ya Aero Composite Melaka uh, dengan basic 1500. Uh, kawan dia mungkin setengahnya masih terkial-kial lagi lepas SPM, dia keluar aja dah dah ada start ya. Uh, dan bagi uh, ini ni ada pelajar yang bekerja sebagai assistant manager ya, uh, dan sebagainya. Dan itu antara kejayaan-kejayaan ya, PBMA. Ha, sebab gini, PBMA ni tingkatan lima. Ya. Eh. Jadi dia sama keluar dengan pelajar-pelajar yang lain. Ha, tapi dia keluar tu, dia dah ada kerja. Ha, sebab dia dah ada SKM dan sebagainya. Ha, ada setengah orang bila keluar tak tahu nak buat apa lagi. Okay. Ha, itu PBMA. PBMA ni sepenuh masa di sekolah. Lah. Ha, ini Ini PIMA perantisan industri menengah atas. Mungkin Cikgu Aida dengan Cikgu Yus tanya apa PIMA ni? Kan? Ha. Kita ni PIMA ni bukan pima pimai macam <laughs> tu. Ya? Tapi kita nak PIMA ni ialah sebenarnya kita buat dulu. Kita nak membantu murid-murid yang dicangka cici ya, dalam sistem pembelajaran kita, sistem pendidikan kita. Ya. Ha. Jadi kita, kalau kita lihat, setiap tahun ada je pelajar yang tak dapat sijil SPM dan jumlahnya agak besar kan, lebih kurang 15%. Ha jadi kalau kita tengok jumlah yang tak dapat sijil SPM ni kadang 55, 6000, 59000, 60000, tahun yang baru ni pun 53000. Jadi setiap tahun ramai. Jadi kita kena akui hakikat ni bahawa setiap tahun di sekolah kita masa saya jadi pengetua pun kita pulun macam mana pun akan ada ya eh, beberapa peratus ni yang gagal ataupun tidak dapat sijil SPM terutamanya sekarang bila tak lulus bahasa Melayu atau sejarah tak dapat sijil. Ha kalau saya tanya uh, Tuan Haji Ahmad Ismail dia SMK Bukit Rahman Putra memang dia tiap tahun ada ha berapa orang-orang orang yang tidak yang dijangka ni dan pelajar inilah yang kita ambil tindakan proaktif. Kita nak bagi dia pendidikan kemahiran ni lebih awal ya supaya bila dia keluar tengah tahun lima tu ada lah benda yang dia boleh buat. Ha jadi jangan tak buat apa-apa. Tapi nak bagi ha, kemahiran dia apa yang dia boleh buat tu kita kena kerja lebih sikit lah. Ya kita kena kerja lebih sikit. Ha jadi kita tak nak bila pelajar ni fail, yang pun tak dapat sijil, mereka jadi penganggur bekerja dengan gaji rendah, masalah sosial. Kerana negara akan mengalami kerugian dari segi tenaga kerja, tenaga muda ni. Jadi kita membazirkan tenaga dia. Dia kuat lagi, umur baru 18. Tapi tak reti buat apa. So dengan program PMI ni kita harap kita boleh bagi skill kat dia. Supaya bila dia keluar, ya, dia boleh bekerja. Ada pekerjaan yang dia boleh lakukan. Dan dia dapat memperkembangkan potensi atau minat yang ada dalam diri dia. Dan kita tetapkan PMR ni outcome sama juga. 70% dari mereka ni keluar bekerja. 20% sambung pengajian. Dan 10% jadi usahawan. Kerana PMR ni tadi, dia ambil juga SPM. Tiga subjek. BM, BI, sejarah. Kita tahu dah dia ambil 10 ni. Tak berapa dia lulus kan. Ha. Kalau boleh lulus. Kan? Ha. Itu belum lagi, itu saya kira yang tak dapat sijil. Belum lagi yang dapat C, D, E, E, banyak ni. Ha. Jadi kalau ambil BIMA ni, dia ambil tiga subjek. Biar dia fokus tiga. BM, BI sejarah, lepas tu mata pelajaran, aliran, kemahiran. Kalau tiga tu dia boleh dapat kredit, boleh lulus. Pun dia boleh melanjutkan pelajaran. Sama ada ke IPTA ataupun IPTS Ya. Kalau dia lulus. Tiga tu. So fokus tiga. Dan kita fokus kepada kemahiran dia juga. Sebab itu dia program dia dua hari di sekolah, tiga hari di industri. Ini nombor dia. Ha, jadi tiga hari latihan industri, dua hari pembelajaran di sekolah. Ha, jadi ada orang tanya kat saya kat luar tadi kan. Dia kata oh, susah nak cari industri dan sebagainya. Tapi kita dah ada, -ada, contoh-contoh yang berjaya sekolah-sekolah Dia perlukan kerjasama bukan setakat cikgu-cikgu di sekolah, tapi juga melibatkan PIBG, melibatkan masyarakat. Contoh kat sekitar sekolah kita tu, ada tak industri yang berhampiran? Mesti ada. Sama ada industri tu besar atau kecil. Pima ni dia tak kira. Industri besar pun boleh, industri kecil pun boleh. Ada industri kilang yang besar membuat peti ais ke membuat aircon pun boleh. Kedai kereta, repair kereta pun boleh. Supermarket pun boleh. 7-Eleven pun boleh. Kedai jual kelopak lekor pun boleh. Kedai buat kain batik pun boleh. SME. Yang penting ialah kita nak letakkan student kita kat situ. Dia boleh belajar daripada A to Z. Daripada mula Mula beli barang, proses barang, buat benda tu, ya, sampailah dipasarkan. So dia akan belajar ini selama dua tahun. Dan kita ada uh, dia punya standard pembelajaran dia. Apa yang perlu dipelajari ya, selama dua tahun itu. Dan kita harap apabila dia keluar tengah tahun lima, selain daripada dia belajar tiga subjek ni tadi, tapi mereka ini juga ya, sudah ada idea macam mana nak menjalankan perniagaan. Macam mana nak menghasilkan produk. Ya. Kerana dia sudah ada pengalaman secara langsung apabila mereka tiga hari berada di, di industri setiap setiap minggu. Ha, tapi cikgu kena kerja lebih sikit. Ya. Kena pantau anak murid ni supaya tak ada masalah disiplin. Sebenarnya kalau dia tak duduk kat industri pun, duduk di sekolah pun mungkin ada masalah disiplin juga. Sebab mereka ni daripada Uh, yang golongan yang uh, kurang nak belajar akademik tapi lebih berminat kepada uh, kemahiran. Nah, uh, tadi ada cikgu tanya saya. Dia kata lima hari tu. Uh, tiga hari duduk kat industri tu dia okey lah. Dua hari itu masalah. <tuh <tuh <tuh> dua hari ni dia nak datang sekolah. Dia tak apa nak. Sebab dua hari ni dia belajar BM, BI, kena buat karangan, kena buat itu ni. dia tak apa minat yang tu. Tapi kalau suruh duduk di industri, Ha, dia sukalah duduk di industri. Dia tanya pula, kenapa Elon dia lebih orang, Elon ni kurang dan sebagainya. dia tak samalah, bergantung kepada industri. So pandai-pandai, ya, pihak sekolah kena terangkan bagi motivasi kepada pelajar ni. Kerana dalam proses ini, bukan Elon itu yang penting. Ha, kalau orang dulu-dulu, kalau tengok, tengok hantar anak dia, kadang-kadang dia belajar free je. Orang tak bayar apa-apa, tak bagi allowance. Tapi dia nak dapatkan ilmu tu. Bila dia keluar, dia buka sendiri. Dia buat kerja dan sebagainya. Okay, hari ini dah ada 116 uh, SMK dan 8 sekolah pendidikan khas yang melaksanakan PIMA. Kita harap ini akan terus berkembang dan terus berkembang lagi. Okey, Cikgu Aida dengan Cikgu Siti. Eh? Ya. Uh, sebelum saya teruskan ke yang lain, ada nak tanya ya, yang berkaitan dengan uh, PVMA dengan FIMA ni. Boleh? Okey, uh, saya seronok tadi bila uh, Cikgu Zainurin sebut tentang kejayaan-kejayaan anak-anak murid kita yang telah uh, melepasi untuk program teknikal dan vocational. Maknanya anak-anak uh, kita di sekolah yang melepasi TVET ni memang marketable eh keboleh pasaran dia sangat tinggi dan saya yeah. tengok tadi kejayaan dia tu sehingga dipantau oleh pihak BPLTV yeah. sehingga gajinya berapa kita pantau walaupun telah melepasi peringkat sekolah kita yeah. jangka, betul cikgu. Kalau kalau kita tengok ni yang yang Pima ni kan. dia buat di 6 enam, enam tempat. Di mana pelajarnya diletakkan di Bali Spam 4 orang, MZ Textile 4 orang, Hong Leong Uh, tujuh orang, kilang daikin tujuh orang, imarah otor pak murid, uh, otor world pak murid, kebanyakan student ni, bila dah habis ni uh, pengetua dia pun ada kat sini uh, jadi kebanyakan pelajar ni bila dah habis, uh, ada sebahagiannya yang terus bekerja di tempat itu dan ada sebahagiannya dia boleh bekerja di tempat lain kerana dia sudah ada pengalaman yang dia perolehi kat situ, uh, dia boleh bawa pengalaman itu untuk bekerja di tempat lain, dan dah, dah ada pun yang buka sendiri. Ha. Uh, kita ada success story tentang pelajar-pelajar uh, PIMA. Uh, kalau kita tengok kita tengok dalam bahagian penyediaan dan pembuatan makanan. Dia boleh sambung belajar lagi di Inspan. Ada yang bekerja terus ya di Imara Auto. Ya Sahrul ni dah bekerja terus. Ha ni Imara Auto ni dia buat uh, food truck. Uh, kalau tuan-tuan tengok food truck yang banyak tu itu kebanyakan dibuat oleh pelajar-pelajar TVET kita. Ha, baik pelajar PIMA ke, PVMA ke, ataupun pelajar KV. Kerana ramai yang bekerja kat situ adalah pelajar-pelajar vocational. -pelajar ha, dan ini pelajar-pelajar yang bekerja di SPA. Ha, ini pelajar-pelajar yang terlibat dengan otomotif. Jadi ada banyak lagi sukses story tentang kejayaan-kejayaan ini. So yang pentingnya kita tak lepas dia begitu saja. Ha, kan? Lepas habis SPM kita pantau lagi tengok dia pergi ke mana. Ha, itu istimewanya Tibet. Ha, <coughs> tapi itulah kami tak berpeluang untuk yeah. uh, dipantau sebegitu sebelum ni. <laughs> betul tak yeah. cikgu Yus? Betul. betul. Okey. A yeah. uh, saya tahu ada satu lagi yang akan dikongsikan oleh a uh, cikgu Zainurin, iaitu yeah. tentang SLDN yang yeah. saya rasa yeah. tadi disebut. Tapi saya uh, nak bagi peluang orang tanya dulu. Ah, uh, uh. itulah. Sebab saya tengok dah ada yang ber, dah nak bertanya eh pada cikgu Zainurin dan uh, saya rasa kita sebenarnya cikgu Yus bukan berdua. Ada seorang ada lagi rakan kita di, sana. di sana. Cikgu Syarani yang akan bersama sama dengan uh, rakan guru kita di auditorium. Cikgu Syarani boleh uh, bertanyakan apa soalannya? Baiklah uh, terima kasih uh, kepada Cikgu Yus dan juga uh, Cikgu Aida ya selaku moderator. Jadi uh, untuk makluman semua, bersama-sama kita di auditorium sekarang ini ada lebih kurang 300 orang ya penonton dan mereka ini adalah terdiri daripada kalangan pentadbir sekolah guru mata pelajaran dan tidak lupa juga guru bimbingan dan counseling. Jadi mereka ni adalah tulang belakang di sekolah yang sentiasa uh, memberi bimbingan dan didikan kepada murid-murid uh, dari segi pemilihan uh, bidang dan juga membantu merancang eh, kerjaya dalam dunia pekerjaan mereka di masa hadapan. Jadi uh, Ramai yang nak bertanya soalan sebenarnya. okay? Jadi uh, di sebelah saya ni, di sebelah kanan saya ini salah seorang eh daripada guru yang ingin bertanya soalan terus kepada speaker kita, Cikgu Zainoren. Jadi uh, assalamualaikum cikgu. Assalamualaikum. Baik uh, cikgu sila perkenalkan nama, tempat bertugas dan seterusnya ajukan soalan kepada speaker kita. Silakan. Terima kasih cikgu. Um assalamualaikum tuan. Uh, saya Puan Rima Sama. dari SMK Desa Tunusin on. Sekolah saya menawarkan menservis motosikal Saya ingin mendapatkan penjelasan lanjut daripada Tuan Berkenaan dengan pelaksanaan TVET melalui hubungan kolaboratif antara industri dengan sekolah Perlukah kami mempunyai satu perjanjian di antara industri dan sekolah untuk melaksanakan praktikal bagi pelajar-pelajar kami? Baik, terima kasih cikgu. Jadi itulah soalannya. Jadi tanpa membuang masa, saya serahkan kepada speaker kita, cikgu Zan Oren untuk memberikan ulasan dan juga jawapan kepada soalan daripada cikgu tadi. Silakan, cikgu. Eh, okay, terima kasih cikgu. Apa dia? Nah, daripada Sekolah Menengah Desa Tun Hussein On, ya. berkaitan dengan program PVMA menservis motosikal. Okay, jadi program a menservis motosikal ini Uh, kita, untuk PBMA ni dia akan buat sehingga pelajar ni dapat SKM sijil kemahiran Malaysia tahap 2 ya level 2. Uh, tapi bukan sebenarnya bukan mudah ya untuk kita nak memperolehi sijil kemahiran Malaysia. Kerana apabila kita uh, nak mendapatkan sijil kemahiran Malaysia ni kita sekolah kita perlu menjadi pusat bertauliah ya pusat bertauliah dan untuk menjadi pusat bertauliah tuan-tuan dan puan-puan sekolah tuan-tuan dan puan-puan bengkelnya mesti mempunyai kelengkapan yang cukup dan menepati spesifikasi yang ditetapkan oleh pihak Jabatan Pembangunan Kemahiran kerana standard yang digunakan itu adalah standard industri sebab itu saya nyatakan kalau sekiranya kita hanya bergantung kepada Bengkel yang kita ada di sekolah-sekolah kita, ya, mungkin skill ataupun kualiti ya, kemahiran yang kita tawarkan itu tidak mencukupi. Ha, sebab itu perlunya kolaboratif ya, kerjasama kita dengan industri, sekolah dengan industri. Ha, jadi uh, kerjasama sekolah dengan industri ini boleh dibuat melalui ya, MOU ya, ataupun Uh, nota kerjasama NOU Notes of Understanding Ataupun melalui uh, LOI ini, yeah, Letter of Intent uh, Jadi kita ada banyak-banyak cara Tapi yang pentingnya ialah Kita nyatakan apakah kerjasama Yang kita akan buat dengan pihak industri Kerana kolaboratif Dengan industri ini Sebenarnya ada empat perkara asas Yang sangat penting Yang pertama kenapa kita buat perjanjian ataupun kita buat kerjasama dengan industri. Yang pertamanya ialah kerana kita nak menjalankan on the job training. untuk membolehkan pelajar kita tadi dapat experience. Ya, pengalaman bekerja di industri. Jadi kita nak hantar dia ke sana. Kita boleh buat kerjasama dengan industri. Yang kedua. Kerana perkongsian. Kita nak berkongsi dari segi peralatan. ...peralatan kita mungkin tidak mencukupi. Tak capai standard yang dikendaki. So dengan kerjasama dengan industri... ...kita boleh turut sama merasai... ...menggunakan ya, peralatan yang ada di industri. Dan di industri biasanya dia akan menggunakan... ...teknologi yang terkini. Orang kata kalau teknologi mungkin sampai ke peringkat IR4.0. Ya. Jadi dengan kerjasama ini... Ya, kita boleh berkongsi dari segi penggunaan peralatan dan kita akan dapat peralatan yang sebenar bagaimana apakah peralatan yang digunakan oleh industri untuk menghasilkan produk yang sebenar mungkin di bengkel kita skala kita kecil kan bila di industri skala tu lebih besar kalau pergi kita tengok mesin jahit yang ada di sekolah kita sekolah menengah mesin jahit biasa tapi bila kita pergi ke industri Kita jumpa mesin jahit yang lebih besar Yang di industri Walaupun fungsinya sama Tapi skalanya besar Yang ketiganya Kita boleh berkongsi dari segi kepakaran Jadi kerana kepakaran Itu banyak ada di industri Jadi kepakaran inilah yang kita boleh berkongsikan Selain daripada cikgu-cikgu kita Ya, boleh berbincang, ya, bekerjasama dengan tenaga-tenaga pakar daripada industri Kita juga boleh panggil tenaga pakar daripada industri untuk mengajar pelajar-pelajar ya, kita Yang ada di sekolah-sekolah kita Supaya dia boleh tunjukkan dalam keadaan yang sebenar Realiti yang sebenar apabila berada di industri Dan yang keempat, yang penting sekali ialah Dengan kerjasama dengan industri ini Pelajar-pelajar ya, kita tadi boleh mendapat peluang pekerjaan ya, selepas mereka menamatkan pengajian di tingkatan lima nanti. Kerana setengah-setengah daripada industri ini tadi ya, memang menyediakan peluang pekerjaan kepada pelajar-pelajar lepasan sekolah, lepasan SPM. Dan ini terbukti pelajar-pelajar ya, kita yang PIMA SLDN ini bila dia keluar dia terus bekerja di, di tempat itu. Ha, dia dah jadi macam anak angkat kepada industri ter, tersebut. Ha, jadi uh, terima kasih kepada cikgu yang bertanya tadi. Ha uh, jadi kita jelas kat situ. Kenapa kita perlu ada hubungan yang kuat di antara sekolah dengan industri dalam usaha kita memperkasakan TVET. Baik terima kasih kepada cikgu Zaren ya di atas uh, penerangan yang begitu jelas sekali ya. Jadi moga penerangan daripada uh, pengarah ya BPLTV itu sendiri yang menerangkan jawapan eh, kepada soalan yang pertama tadi diharap uh, mendapat penjelasan ya cikgu yang bertanya tadi. Baik eh uh, cikgu Zainoren sebenarnya kita ada lagi seorang bahkan guru yang ingin mengajukan soalan terus kepada boleh. cikgu Zainoren ya. Jadi cikgu Assalamualaikum. Waalaikumsalam tuan. Baik cikgu tanpa membuang masa sila perkenalkan nama, tempat bertugas, jawatan dan terus kepada soalan yang nak diajukan kepada speaker kita pada petang ini Silakan cikgu. Terima kasih. Assalamualaikum dan selamat petang tuan. Petang. saya Abdul Samad bin Osman, pengetua SMK Oket Yasa Kuala Lumpur, sebuah sekolah menengah harian biasa Di sekolah saya sekarang ni ada pelajar PPKI yang, yang melaksanakan MPB pembuatan roti lah. Jadi soalan saya, bagaimanakah program perantisan industri menengah atas ataupun ada yang disebut oleh tuan tadi sebagai PIMA dilaksanakan dan apakah tujuannya? Terima kasih tuan. Baik, sekolah, sekolah, sekolah mana tadi? SMK Orkid Desa Kuala SMK Orkid Desa. Orkid Desa. Okey tuan, jadi mohon penjelasan pada soalan tadi silakan Cikgu Zainorin. Okey, terima kasih. Dia ada jual orkid ke sekolah tu? Tanaman mungkin ada yang minat. Yang kita tahu. Okey, jadi ramai juga orang bertanya, ya. Biasanya selepas satu-satu slot dia akan tanya, macam mana kita nak buat TVET? Macam mana kita nak buat PBMA, macam mana kita nak buat PIMA, macam mana kita nak buat SLDN. Ada banyak cara. Ya, dia bergantung kepada kesungguhan kita, kehendak kita. So untuk melakukan PIMA ni, kita tengok di sekolah kita. Kadang-kadang kita ada, sekolah kita mungkin ada 10 kelas. Kan? Dalam 10 kelas tu, kelas yang hujung, kelas yang ke-10 ni, memang pencapaian akademiknya biasanya tidak memberangsangkan. Itu tak, saya tak tahu lah. Sekolah Okid apa desa ni ada berapa kelas tingkatan 4? Ada lima. Ha. Kelas yang kelima tu mungkin dia berminat kepada PIMA. Sebab tujuan kita buat PIMA tadi adalah untuk membantu mereka ha, meningkatkan potensi kemahiran yang dia ada. Yang minat kepada. Tapi kalau masa saya jadi pengarah Selangor dulu, ada sekolah-sekolah yang besar. Kan? Saya sebagai contoh, SMK Meru. Kan? Murid tingkatan 4 saja 950 orang. Sekarang berapa dah? lebih Kelas dia A sampai Y tuan-tuan. Kelas A sampai Y. Bayangkanlah kelas X Y tu. Ha. Nak apa? 20 25 kelas, 26 kelas, tu perkara biasa. Inilah yang kita nak tolong dia. Jadi, pengetua kena kreatif. Pengetua kena berfikir. Macam mana cara nak beri pendidikan kepada 25-26 kelas ni. Takkan kelas nombor 25 sama dengan kelas nombor 1. Dah tentu sangat berbeza. Dari segi proses pengajaran dan pembelajaran itu sepatutnya dijalankan. Sebab itu, untuk kelas-kelas yang macam ni, kita beri peluang dia mengikuti bidang Tibet. Tapi untuk buat PIMA ni, kita kena survey. Di kawasan uh, Orkid, apa ni? Orkid Desa tadi, SMK Orkid Desa ni, apakah industri yang ada? Apakah industri yang ada? Okay, kalau dalam kelas yang yang kita nak buat ni ada 25 orang, 25 orang ni kita kena carikan tempat. Kat mana kita nak letak? Tempat ni, industri ni mungkin tiga orang. Industri ni lima orang. Industri ni dua orang. Yang ni tujuh orang. Macam tadi lah. Macam uh, kita tengok SMK Bukit Rahman Putra tadi. Bilangan tu tak? Sama. Jadi industrinya ada enam. Mungkin industri, di Okit Desa ni, industri ada tujuh ke lapan ke dan sebagainya. Tak kisah. Hmm? Uh, jadi kita letakkan di situ. Ikut minat dia. Tanya pelajar. Kerana pelajar ni, dia akan belajar Ha, ya, maknanya dua hari tu di sekolah tak ada masalah. Sebab macam biasa kan. Tapi yang tiga hari nak pergi ke industri tu, dia kena pergi sendiri. Ya, dia kena pergi sendiri ke industri. Ha, sebab, sebab tu sebelum mula PIMA tu, kita ada perjanjian dengan ibu bapa dan sebagainya. Ha, jadi pergi sendiri. Dan cikgu akan jalankan pemantauan. Cikgu pun bukan hari-hari pergi. Ya, dia akan pantau seminggu sekali dan sebagainya. Ha, dan kita ada coach jurulatih dekat industri itu yang akan memantau pelajar ini setiap setiap hari. Dan dia kena pergi sendiri balik dan sebagainya. Ha, jadi tiga hari di industri ini kita ada dia punya rekodnya. Ya. So, ha, rekod ini akan dicatatkan apakah pencapaian pelajar-pelajar ini. Dan ini sebagai panduan daripada kita. Termasuklah bukan saja apa yang dia belajar. Disiplin dia, kedatangan dia semua di dipantau. Ha, kerana kita tak nak double standard. Disiplin di sekolah lain, disiplin di industri lahir. Kita nak jaga masing-masing. Di sekolah kita jaga, di industri pun kita still jaga dia punya disiplin. Ha, jadi selama dua tahun dia duduk dekat industri, kita harap dia menguasai ya, sepenuhnya proses uh, pengajaran dan pembelajaran di industri tersebut. Macam saya kata tadi lah, daripada mula proses sampailah ke pemasaran. Ha, jadi kita harap dua tahun dia duduk dekat situ, dia ada idea. Ya, macam mana dia nak menghasilkan produk, macam mana dia nak nak meniaga. Ha. Saya percaya dalam dua tahun, uh, dia boleh dapat uh, ilmu itulah. Kita, kita pun pergi, saya pun ada jumpa anak murid kan. Uh, yang yang buka kedai kedai ikan celup tepung. <laughs> pendapatan dia saya tanya ya satu hari dia punya jualan dia 7000 ha, 7000 maknanya untung besar takkanlah tak ada 1000 kan ha, mungkin kalau sehari 1000 pun dia dah banyak ribu banyak lagi daripada gaji kita ya. ha, tapi itu peluang yang diberikan kerana dia ada minat dalam bidang tersebut dan kita beri uh, pendidikan uh, kepada dia untuk menjadi seorang usahawan jadi itulah ya proses kita membuat PIMA. Makna cikgu ya kena bagi survey dulu. Ha, kena buat MOU ya dengan industri yang ada di sekitar kita. Dan ini kena dapatkan bantuan kalau tak boleh sekolah, bantuan daripada pihak PPD ataupun pihak Jabatan Pendidikan Negeri. Terima kasih. Okay, terima kasih cikgu Zainurin dan saya rasa uh... Tak rugi untuk kita ucapkan terima kasih kepada pengetua-pengetua yang ada bersama-sama kita pada petang ini. Terima kasih, terima kasih, terima kasih, cikgu atas usaha yang diberikan untuk memastikan anak-anak kita sentiasa berjaya. Okey, uh, tadi kita pergi tentang PVMA dan juga PIMA. Saya rasa ada satu lagi SLDN. Mungkin uh, cikgu Zainurin boleh jelaskan tentang SLDN ni. Silakan cikgu. Okey, terima kasih ada sistem latihan dual national ya. ini banyak di diperkenalkan di negara-negara maju Kalau kalau di Jerman dia ada German dual vocational training ya. dan program inilah yang kita cuba kembangkan. Yang kita cuba besarkan. Di mana pelajar-pelajar tingkatan 4 ya contohnya yang berminat dalam bidang TVET ini, kita hantar dia terus ke industri. Ha. Pembelajaran selama dua tahun. Ya. Dan mereka ini juga akan belajar, dia akan mengambil SPM juga. Ya. Ha. Kemudian SPM plus dengan SKM 2 ataupun SKM 3. Ya. Bergantung kepada industri tersebut. Sebab industri yang melaksanakan program sistem latihan dual nasional ini ialah industri-industri ya -industri yang telah pun diberikan penarafan sebagai industri SLDN ya yang berdaftar dengan SLDN sebagai pusat SLDN. Pusat sistem latihan dua national. Ha jadi untuk program SLDN ini pelajar-pelajar sekolah menengah yang berminat kita akan letakkan mereka ni di college wokesna. Ha. Kita daftarkan nama dia di college wokesna. Kita tak daftar nama dia di sekolah menengah okg desa ke mana-mana. Ha -mana. tapi kita ambil pelajar okg desa. Kita ambil pelajar SMK Meru. cuma kita letakkan dia nama dia di KV. Ya kerana KV kita mempunyai tenaga pengajar yang sudah ada SKM Ya, dan dia boleh pantau Dan sebagainya Jadi program ini Kita buat di seluruh Malaysia Dan program yang terbaru Kita bekerjasama dengan Pihak FMM Federation Manufacturer Malaysia Kita juga bekerjasama dengan Maida Pihak Maida Dan juga pihak Jabatan Pembangunan Kemahiran Dan untuk tahun 2019 ini ya kita sediakan 1000 tempat ya untuk pelajar-pelajar ya -pelajar menjalani program SLDN sistem latihan dual national. Pelajar ni Dia 6 bulan masa dia tinggal tempat 6 bulan akan duduk di sekolah ya akan duduk di kolej dan kita akan ya bagi pembelajaran seperti biasa. Ya. dari segi teorinya ya dari segi Uh, macam budak lain Tapi 6 bulan yang kedua Mereka ini akan Berada di industri yeah. uh, Dan mereka berada di industri Sebagai perantisan eh, Apprenticeship uh, Kita letakkan di sana uh, Mereka akan menjalani lah Proses uh, Penambahan kemahiran mereka yeah, Melalui praktikal yang Dijalankan di industri tersebut Sampai tingkat lima sama juga. Dia akan balik enam bulan di sekolah dan enam bulan di industri. Okay, ya. jadi saya bagi contoh program SLDN yang lepas kita ada buat dengan uh, selang Computer, top glove, uh, FGKHI, Jita Engineering ya, dan Firefighter. Ada lima syarikat yang kita buat. Dan kita letakkan di situ enam orang, lima orang, sebagainya. Ini contoh yang kita buat dengan FMM dan Maida. Ada lagi pelajar-pelajar yang KV sendiri buat dengan syarikat-syarikat yang yang lain. So untuk yang F, program dengan FMM dan Maida di ni ini tahun ini kita ada kota seribu. Jadi FMM bantu kita carikan industri. Ya, bantu kita carikan industri yang bersedia menerima pelajar-pelajar untuk mengikuti program sistem latihan dual national ni. Ha, jadi pelajar-pelajar ini, ya, tuan-tuan dan puan dia akan duduk di industri dan industri itu yang akan bagi allowance. Ya, yang akan beri bayaran. Ha, dia bukan setakat belajar, dia dapat allowance pula. Ya, tapi allowance itu bergantung kepada industri yang berkenaan. Dan kebanyakan pelajar ni bila habis dia akan serap terus untuk bekerja dengan industri tersebut. Jadi baru-baru ni bila ada convocation uh, dilaksanakan saya tanya seorang pelajar ya, uh, yang duduk uh, semeja dengan saya tu uh, dia dah bekerja terus dengan Top Glove. Ya, uh, maknanya dia habis tingkatan lima tu dia kerja terus dengan Top Glove. Dan saya tanya pelajar ni berapa gaji yang dia dapat? Dia kata dia dah dapat starting 1800. Ha. Jadi siapa nak? Siapa nak bagi kan? Kalau pelajar lain lepas SPM terpinga-pinga lagi, tapi mereka ni lepas saja habis belajar SPM dia terus kerja. Tak ada buang masa dah. Ya. Tak ada lepak sana lepak sini tak ada. Dia terus pergi kerja. Sebab dia dah ada kemahiran ya, tentang perkara tersebut. Ha. Jadi inilah ya, uh, keistimewaan, keistimewaan SLDN. Kerana pelajar ini dia akan belajar dekat situ, ya, bekerja dekat situ. Jadi uh, sudah tentulah masa depan dia lebih terjamin walaupun dia duduk dalam kelas nombor 25. Ya, 24 tadi tu ya. ha, Jadi kita nak macam itulah. Bila kita beri pendidikan ya, Pelajar tu keluar Adalah ya tempat dia nak kerja ya ada skill-skill yang tertentu terima kasih okey terima kasih cikgu Zainurin. nampaknya cikgu Yus bukan calang-calang hmm. eh anak-anak daripada uh, keluaran, keluaran TVet, TVET ni ya, ya. Ha, betul macam-macam eh dalam tempoh 45 minit kita bersiaran ni kita dapat tahu macam-macam maklumat ya eh. uh, PIMA PVM PMVA <laughs> PVMA minta maaf SLDN. Okey, kita teruskan. Ah uh, langsung kita um, pada petang ini saya menyerahkan kepada Cikgu Syarani dengan soalan penonton dari auditorium. Dipersilakan. Cikgu Syarani ni memang memang ramailah yang minat dengan dia, tercari-cari mana Cikgu Syarani, Cikgu Syarani uh, rupanya ada yang nak bertanya lagi dengan Cikgu Zainurin. Bukan senang eh nak bertanya secara terus dengan pengarah BPL TV. Okey, Cikgu Syaradi saya serahkan. Okey, terima kasih kepada Cikgu Aida dan juga Cikgu Yus. Ya. Jadi, uh, sekali lagi, uh, kita bersama dengan penonton di auditorium ini dan kita ada salah seorang lagi ya uh, daripada kalangan guru di auditorium ini yang ingin uh, mengajukan soalan terus kepada uh, speaker kita, Cikgu Zainorin. Baiklah, uh, Cikgu. Assalamualaikum, Cikgu. Assalamualaikum warahmatullahi Okey jadi uh, Cikgu uh, sila terus uh, perkenalkan diri Cikgu uh, bertugas di mana uh, jawatan Cikgu dan seterusnya uh, soalan yang nak diajukan silakan Cikgu. Okey uh, assalamualaikum saya Siti Hasbiah binti Hasan daripada SMK Konbun Bukit Enas saya adalah uh, guru bimbingan dan kaunseling. Okey um, soalan saya pelajar-pelajar um, uh, daripada uh, Uh, PVMA ini adakah mereka mempunyai peluang kepada untuk melanjutkan pengajian ke peringkat yang lebih tinggi uh, contohnya uh, peringkat ijazah dan bagaimanakah cara untuk mereka memohon kepada peringkat yang lebih tinggi ini itu saja Okay, terima kasih cikgu uh, jadi uh, cikgu Zanoren sila berikan penjelasan ya kepada cikgu kita ini jadi silakan Okay, terima kasih kepada cikgu uh, siapa Siti Hasbiah. Siti Hasbiah daripada konven Bukit Nanas. Eh? Ya, yes, saya. Okey, terima kasih. Tapi soalan ni bukan soalan ya. cikgu je. Ramai orang bertanya saya pasal soalan macam ni. Sebab uh, uh, mindset orang kita, masyarakat kita lah, kebanyakannya ialah uh, bagaimana nak melanjutkan pelajaran. Satu perkara. Lagi tu, bagaimana nak kerja kerajaan. Boleh ke tidak? <laughs> Sebenarnya bila kita cakap pasal TVET ni Memanglah fokus kita Untuk kerja dengan industri Ataupun kerja sendiri Entrepreneur ha, Tapi kita tidak nafikan Apa saja kita pro, buat Program yang kita buat Orang akan bertanya Boleh tak pelajar ni melanjutkan pelajaran hmm. Sebab budaya kita kan Budaya kita ni lanjut pelajaran lah. Lepas PMR dia lanjut SPM Lepas SPM lanjut diploma Lepas diploma lanjut ijazah. Lepas ijazah lanjut master. Lepas master lanjut PhD. Sampai lanjut usia kena tak kerja. <Glulah> Tapi tak apa. Ya, peluang untuk melanjutkan pelajaran tu tetap ada. Ha, sebab tu dalam PVMA tadi dia ada SPM. kan? Ha, SPM dan SKM. Ha. Untuk PIMA pun dia ada SPM walaupun dia ambil tiga subjek sebenarnya syarat untuk melanjutkan pelajaran buat diploma ni kalau tiga kredit dah buat boleh diploma untuk institusi pendidikan tinggi awam untuk swasta satu kredit je. Ya. Ha, jadi peluang melanjutkan pelajaran tu ada dan peluang melanjutkan pelajaran ni dia ada banyak cara. Ha, kalau dalam bidang TVET ni salah satu ialah lepas habis dia belajar contohnya kalau dia ambil PVMA sampai SKM 2, dan dia ada SPM, dia boleh masuk ke uh, politeknik, college community, ya. Dia juga boleh masuk ke institusi-institusi uh, pendidikan swasta. Dan SKM dia boleh juga digunakan untuk melanjutkan pelajaran. Ya. Kalau dia dah ambil sampai SKM 2, dia boleh ambil SKM 3, SKM 4 di institusi-institusi latihan kemahiran awam dan juga swasta yang ada banyak di negara kita. Ha. Jadi kalau dia ambil SKM 3, kemudian SKM 4. SKM 4 pun dipanggil Diploma Kemahiran Malaysia. Dan sekarang sudah diiktiraf oleh kerajaan. Ya, boleh bekerja dalam sektor awam. So tak ada masalah. Dan untuk melanjutkan, lepas dah habis diploma, nak lanjut lagi kan? Nak buat ijazah pula. Ya, nak buat ijazah. Sekarang kita ada laluan itu ada laluan terus pelajar-pelajar aliran kemahiran untuk melanjutkan pengajian ke peringkat ijazah kalau pelajar KV dia ada laluan khas ya tapi kena dapat akademik dia 2.0 Vocational dia 2.67 ha itu dia boleh mohon untuk sambung terus belajar ke universiti dan dia mesti kena ambil lah BM dan sejarah tadi ada pelajar yang dia kerja dulu dia kerja dapat pengalaman kerja dan sebagainya. Malahan mungkin dia tidak dapat pendidikan yang macam orang lain ni. Tapi dia banyak ber, bekerja. Jadi pengalaman kerja juga boleh digunakan untuk melanjutkan pelajaran. Yaitu menggunakan APEL. Ya, yeah. accreditation prior experiential experience learning. Nah, jadi apel ini ya, didokumentkan boleh juga digunakan sebagai satu syarat, satu cara untuk melanjutkan pelajaran. Dan yang terbaru, ya, universiti kita. Selain daripada universiti swasta, IPTS, universiti awam iaitu Malaysian Technical University telah membuat ya, ijazah ya, dalam bidang teknologi. Sarjana muda teknologi. Dulu tak pernah ada. Eh? Sekarang ni dah ada sarjana muda teknologi dan akan mula offer pada bulan 9 ini. Jadi maknanya peluang untuk melanjutkan pelajaran ke peringkat yang lebih tinggi itu sangat terbuka. Dan kita pun kalau ikut pengalaman kita yang lepas, ada pelajar-pelajar vocational, -pelajar, sekolah menengah vocational yang dulu mengambil SPMV dan sebagainya ya yang akhirnya buat diploma, degree, masters, phd dan ada doctorate ya datangnya daripada bidang-bidang TVET ini. So walaupun uh, kita menyertai bidang TVET ini tidak semestinya peluang kita untuk sambung belajar itu terhenti. Kerana kita antara salah satu yang saya sebutkan awal tadi ialah lifelong learning. Uh, pembelajaran yang berterusan. Malahan kalau tuan-tuan dan puan-puan uh, berada dalam bidang kosmetologi, <laughs> saya bagi contoh kan, kosmetologi, makeup-makeup ni. Uh, jadi cikgu Aida dengan cikgu Yus pun nak masuk sini di makeup-makeup dulu <laughs> oleh orang yang pakar dalam bidang kosmetologi. Dan hari ini antara ramai yang jadi jutawan ialah dalam bidang kosmetologi. Kat mana dia belajar? Selain daripada dia belajar kosmetologi ni di sekolah, di kolej-kolej. Selepas dia bekerja, dia still belajar lagi. Dia buat inovasi-inovasi yang baru. Bagaimana nak menghilangkan jerawat yang ada di pipi kita. Bagaimana nak tambah bulu kening kita. Bagaimana nak kalakan kita punya kuku, corak itu, corak ini. Ya. Jadi benda itu Pembelajaran itu sentiasa berterusan. Dan akhirnya hari ini berbagai uh, sampel ataupun berbagai kosmetologi, kosmetik yang dicipta. Ha? Yang dicipta oleh pakar-pakar uh, ini. Dan kosmetik inilah yang menjana pendapatan yang tinggi. Ha, jadi kita tahu lah kita tahu itulah inilah ya? dan sebagainya. Tapi mereka itu adalah pakar dalam bidang kemahiran berkaitan dengan kosmetologi. Ha, jadi pembelajaran itu sentiasa berterusan. Dan tidak semestinya ijazah saja. Tidak semestinya PhD saja. Ha, malahan pembelajaran itu. Ha, saya baru ni dekat raya pun saya pergi tengok round jalan-jalan. Orang -jalan. buat tudung ni. Fashion. Kan? Juga boleh menjana pendapatan yang sangat besar melalui perniagaan secara online. IR 4.0 ni banyak online business. Jadi ada orang jual tudung sampai harga RM70,000, RM50,000 pun ada orang beli. Kerana apa? Kerana kreativiti, kerana kepakaran mereka tudung tu. Jadi kenapa orang boleh minat? Kan? Kenapa orang boleh minat, boleh tertarik? Kerana dia ada idea yang baru. Ha, nak sesuaikan dengan bentuk muka dan sebagainya. Jadi, tuan-tuan dan perempuan, dalam bidang kemahiran ini, eh, pembelajaran itu tidak terhenti begitu saja. Kerana dia lifelong learning. Kita boleh belajar, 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 sampailah peringkat yang paling tinggi. Dan laluan untuk pembelajaran itu sentiasa ada. Okey, terima kasih Cikgu Zainurin. Cikgu Yus. Ya, yeah. Melanjutkan pelajaran sehingga lanjut usia <laughs> Hebat anak-anak didik kita sebenarnya eh. uh, Ilmu tak pernah habis Jadi Betul daripada mula di sekolah-sekolah kita dia akan lanjutkan pelajaran bukan lanjutkan usia eh bukan lanjutkan pelajaran sehingga, sehingga lanjut perikat. usia <laughs> uh -huh. betul sehingga peringkat yang lebih tinggi okey sebenarnya tadi kalau kita tengok ada dengan cikgu Syarani soalan-soalan uh, untuk penonton di auditorium dan uh, saya suka saya nak maklumkan kepada cikgu Zainureen juga kita ada menerima soalan-soalan daripada rakan-rakan uh, guru di luar sana uh, dan Sebenarnya bukan kami berdua saja bertiga saja dengan Cikgu Syarani yang menjadi moderator. Kita juga ada moderator, moderator online. online. Boleh. Kita sediakan juga moderator online yang mana jika ada pertanyaan, soalan dan juga sebarang uh, pandangan daripada mereka akan dijawab oleh moderator-moderator online kita. Dan uh, sedikitlah. Kalau kita dengar tadi uh, sekolah harian Uh, uh, murid kita di sekolah harian Betul? tapi ada juga murid-murid kita di sekolah uh, swasta yeah. tapi bila dia dengar ni saya rasa eh uh, pelari-lari dia Aa. akan pergi untuk menyambung uh, apa menyambungkan pelajaran dia bukan uh, apa melanjutkan, melanjutkan kan? usia <laughs> melanjutkan pelajaran dia ke PIMA dan PVMA sebab menarik dengan gajinya dengan skill yang uh, mereka dapat bagaimana dengan uh, kumpulan mereka ini yang berada di sekolah swasta bila naik ketika tempat nak sambung untuk PIMA dan juga uh, PVMA dan uh, sebenarnya kita pun dah tak lama nak nak habis siarannya ya ya yeah. Uh, saya minta Cikgu Zainurin terangkan tadi untuk murid di swasta, sekolah, swasta. akan uh, menyambung pelajarannya di, uh, untuk bidang PIMA dan juga PVMA. Seterusnya, Cikgu rumuskan tentang tajuk kita pada hari ini, memperkasakan TVET di sekolah menengah harian. Silakan, Cikgu. Terima kasih, Pengacara. Ya. Uh, <coughs> uh, jadi, berkaitan dengan uh, persoalan tadi, ya. Bagaimana? Adakah peluang TWEC ini hanya terbuka kepada sekolah-sekolah di Kementerian Pendidikan? Di bawah Kementerian Pendidikan. Sebenarnya TWEC ini siapa-siapa boleh ambil. daripada budak yang paling kecil sampai lah yang paling tua. Hmm. Sebab ada setengah orang. Ya, nak pencin dia baru belajar menjahit kan? Betul? Sebab dia nak baru nak belajar komputer, belajar, baru nak belajar pomen kereta, Baru nak belajar buat kuih itu, kuih ini dan sebagainya. Dan pembelajaran ini dia berterusan. Kuih yang kita makan 20 tahun lalu. Hari ini anak kita tak makan dah. Kuih yang sama. Apalah mak ni hari-hari buat kuih kari, -kari pap. Ha. Ataupun buat mi goreng. Dia dah makan spaghetti. Ha. Spaghetti apa namanya. Ha. nama Tapi maknanya, yang tu kita tak makan. Ha. Apa apa yang macam tiup basikal tu? Huh? Ha? Makaroni. Kita tak makan. Tapi anak-anak kita hari ni makan benda tu. Kan? Anak-anak kita itulah makan dia hari ni. Pergi KFC, McDonald's dan sebagainya. Ha. Huh? Tapi kalau kita tak belajar, ya tidak menu kita ataupun uh, kita punya kuih-kuih yang kita buat asyik kuih itu je, hari ni kita tak boleh nak jual. Ya. Takkan kita nak kual, jual, kuih baru lah. Ada lah orang beli bukan tak ada. Tapi orang yang veteran lah beli kan macam kita. Ha. Orang muda dia tak beli tu. Dia beli cupcake lah, itulah, ini dan sebagainya. Ha. So ini penting. Jadi dalam TVET ini juga. Dia tidak terbatas kepada yang berada dalam sistem persekolahan. Ya. Tapi dia juga terbuka kepada yang lain. Malahan kerajaan sekarang menggalakkan contohnya pelajar-pelajar tahfiz ya untuk selain daripada dia tahfiz ya menghafal al-Quran mereka juga digalakkan untuk mempelajari kemahiran yang lain supaya dia ada dui kemahiran ya. so pelajar-pelajar dari daripada yang tak berada dalam sistem persekolahan kita dia masih boleh mengambil TVET ini ya kalau dia nak masuk sekolah kita dia kena daftar sekolah kita kalau dia nak masuk ke institusi swasta dia terus boleh daftar ke Institusi swasta Dan kita tidak menghalang Pelajar-pelajar ya, yang duduk di luar sistem uh, Kementerian pendidikan Untuk belajar Masuk ke sistem persekolahan kita Dengan syarat dia kena daftar ke Sekolah kita lah, kena sekolah. Ha, Tapi saya dah pergi ke banyak tempat ha, Saya jumpa, ada pergi ke Sekolah-sekolah tafis ya, Sekolah-sekolah persendirian dan sebagainya Yang melaksanakan TVET ini kerana TVET ni boleh dibuat di mana-mana sahaja. Malahan ada sekolah yang peralatan dia tidak cukup, tak lengkap. Tapi dia ada kolaboratif, kolaborasi dengan industri. Jadi teori belajar di sekolah. Praktikal belajar di industri. Itu penting. Jadi bagi tahu yang ada di luar sana. Yang mungkin tidak duduk masuk di sekolah menengah kita. Tapi nak belajar TVET, dia masih boleh belajar. Sama ada di sekolah kita ataupun di institusi institusi latihan yang lain kita ada giat mara institut latihan perindustrian institut kemahiran belia negara bermacam-macam ada tujuh kementerian yang melaksanakan program TVET ini dan tapi kebanyakan menawarkan selepas SPM hanya sebahagian saja yang menawarkan selepas tingkatan tiga. Jadi maknanya siapa nak belajar TVET ni boleh. Dan untuk di setengah-setengah institusi, had umur tidak menjadi masalah, tidak menjadi halangan. Okey, jadi itu peluang untuk TVET terbuka kepada siapa saja. Tepuk dada tanya saja. Saya nak jelaskan ataupun buat rumusan. Kita beri pendidikan TVET ini kepada semua orang. Sebab itu di sekolah tuan-tuan dan puan-puan, Ya. Yeah. Uh, maknanya kalau dia nak masuk TVET ni ada untuk golongan pelajar-pelajar yang hebat akademik. Untuk pelajar-pelajar yang sederhana dalam bidang akademik pun kita beri peluang dia masuk TVET. Untuk pelajar-pelajar yang lemah akademik tapi dia minat kemahiran, kita juga ada beri peluang. Sebab tu kalau untuk pelajar yang nak jadi engineer ke, arkitek ke, accountant ke dan sebagainya kita ada sekolah menengah teknik. Ha, sekolah menengah teknik dia, dia ambil SPM lah. Ha, jadi lepas SPM, dia kena masuk universiti. Ha, itu mana nak jadi engineer, arkitek dan sebagainya. Untuk pelajar yang minat kemahiran. Pelajar sederhana dan pandai. Tapi memang minat kemahiran. Memang dia keluar tu nak jadi skill workers. Tenaga mahir. Ataupun tenaga sepuluh. Dia boleh masuk college vocational. Main college Walaupun tempat terhad, tapi kita nak penuhkan. Dan bidangnya macam-macam. Kita ada 36 bidang. Masuklah daripada bidang teknologi, ya, bidang hospitality, bidang pertanian, ya, semua ada Untuk yang tak dapat masuk KV, tak nak masuk KV, ataupun tempat tak cukup, boleh duduk di sekolah menengah harian biasa. Kita ada tadi PVMA. Ha, itu untuk budak yang sederhana. Untuk budak yang pelajar-pelajar yang kemampuan akademik dia sangat terhad. Ha, yang kita yang ke kalau dia ambil akademik pun tak ke mana. So kita ada program PIMA, Perantisan Industri Menengah Atas. Dan juga program-program SLDN tadi. Jadi maknanya PIVET ini ya, sama ya, ataupun menjadi penyelamat ha, ya ataupun sama ya memperkasa sebab tu disebut memperkasakan Tibet kita nak mengarus perdanakan Tibet itu kalau akademik biasa dia ada ya, untuk semua golongan so Tibet pun ada untuk semua golongan malahan ada juga kepada pelajar-pelajar pendidikan khas ini mengikuti aliran Tibet jadi clear saya ingat situ ha, jadi kita beri peluang kepada semua orang. ha, jadi saya harap Tuan-tuan dan puan bila balik ke destinasi masing-masing ya ke sekolah masing-masing ya boleh kempen Beritahu tahu kepada cikgu-cikgu beritahu tahu kepada masyarakat tentang kepentingan tivet ya dan juga jaminan ya kerja jaminan penghidupan yang lebih baik kepada anak-anak kita di masa akan datang ya terima kasih uh, cikgu Uh, tadi cikgu kata balik ke destinasi masing-masing hmm. war warkan tentang Tibet. Yeah. Macam mana ya nak war warkan tu? Di mana kita hmm. nak cari ti, uh, nah, platform untuk menawar ha, bertanya, bertanya itu. Bertanya tu. Okay, nak war warkan Tibet ni semua sekolah ada kaunselor. <laughs> semua sekolah ada pengetua, semua sekolah ada penolong kanan, ada kaunselor. dan sekolah juga ada PIBG. Ya. Jadi kita kena gunakan platform-platform ini untuk mewar-warkan ya, tentang TVET ni. Malahan bila kita bahagian pendidikan dan latihan teknik vocational ni nak mempromosikan TVET ini, kita pergi sampai ke kampung-kampung. Ya, kita pergi ke surau-surau, masjid, pasar malam, apa saja. Ya, sebab kita nak perkenalkan TVET kepada masyarakat. Ha, jadi tuan-tuan dan puan-puan pun Perkara yang sama Sebab tuan-tuan dan puan-puan kebanyakan jaga satu kampung Dua kampung, tiga kampung kan Jadi war-warkanlah di tempat Masing-masing berkaitan TVET ini Kalau dia tak masuk sekolah teknik Tak KV ke Apa tadi Dia boleh masuk PVMA, PIMA Ataupun SLDN Mereka juga boleh mengikuti Mata pelajaran yang ada Di sekolah-sekolah tuan-tuan dan puan-puan Yang penting dia dapat memupuk minat TVET itu secara berterusan dan bila dia keluar nanti dia boleh teruskan ya dia boleh sambung dan untuk keterangan lanjut bolehlah hubungi bahagian pendidikan dan latihan teknikal vocational Kementerian Pendidikan Malaysia siapa yang berminat nak buat PMA ke PIMA ke SLDN ke boleh kontak kita boleh juga kontak kepada PPD dan juga JPN masing-masing sebab kita pun dah beri taklimat ya kepada pihak PPD ya pejabat pendidikan daerah dan juga pihak jabatan pendidikan negeri di sana ada pegawai-pegawai unit teknik dan vocational masing-masing ya, yang boleh membantu tuan-tuan dan puan-puan terima kasih okey terima kasih kepada cikgu Zainurin hope harapan ya agar aa, selepas ini enrollment murid yang akan menceburi bidang TVET ini akan meningkat ya dan juga 900,000 tenaga kerja tvet yang dikatakan aa, dapat mengisi 1.5 juta peluang pekerjaan ya dan mudah-mudahan ya apa yang diperkatakan yang dikongsikan oleh tuan speaker kita pada petang ini memberi manfaat yang khususnya dalam menambah ilmu, pengetahuan dan juga meningkatkan kualiti pendidikan negara Seterusnya saya serahkan kepada Cikgu Aida Terima kasih sekali lagi kepada Cikgu Zainurin okay, okay. Saya nak beri pesanan terakhir juga Macam mana? Saya nak beri pesanan terakhir Boleh? Oh ada pesanan? Sila-sila okay, ya. Terima kasih uh, Cikgu Aida, Cikgu uh, Yus uh, dan juga uh, semua yang terlibat pada petang ini Tepatnya kepada pengetua-pengetua uh, dan semua pendidik yang ada di hadapan saya. Ini. Uh, jadi uh, saya harap ya, uh, dalam usaha kita memperkasakan TVET ini, uh, kita berikan komitmen uh, yang padu lah. Khususnya di kalangan kepimpinan kita di peringkat uh, sekolah. Ya, bagaimana kita uh, nak memperluaskan ya, program TVET yang ada di di sekolah kita kerana bagi kita yang penting dalam kementerian pendidikan ni ialah tentang kemenjadian pelajar kita. Pelajar kita ni menjadi apa ya selepas keluar daripada sistem persekolahan. Dan kita tak nak apa yang kita buat ini sia-sia uh, uh, saja ataupun kita tak nak apa yang kita buat tidak mendatangkan hasil. Kalau boleh semua pelajar yang masuk kalau 400,000 keluar 400,000 ni jadi uh, modal insan yang baik. Uh, jadi akhirnya Ya, burung kedidi terbang ke hutan, gugur bulunya di ranting sana. Ranting patah menimpa budak. Jangan jadi rambutan jantan, orang berbunga awak berbunga, orang berbuah awak tidak. Ha. Jadi bila kita buat, kita buat betul supaya dapat hasil. Bukan. Ya. ya, terima kasih cikgu. Okay. Maaf cikgu saya tak pandai nak berpantun cikgu. Saya takut nanti kalau berpantun, sekarang ni musim durian saya sebut pasal durian pula. <laughs> tadi cikgu sebut pasal apa rambutan okey terima kasih sekali lagi kepada cikgu Zainurin, tuan Zainurin bin Haji Muhammad Noor pengarah bahagian pendidikan dan latihan technical vocational BPLTV baru namanya jadi saya pun sebut uh, dengan penuh teliti takut salah. <laughs> berhati-hati uh, uh, apa masih diminda BPTV BPTV okay? Uh, terima kasih juga kepada rakan-rakan guru yang berada di auditorium Terima kasih kepada rakan-rakan uh, guru yang sedang mengikuti secara langsung uh, Secara dalam talian di Youtube Live dan juga SPL KPM uh, Terima kasih, terima kasih, terima kasih Dan insyaAllah program Wacana Ilmu ini akan diadakan lagi uh, Dengan input-input yang berbeza untuk dikongsikan kepada semua rakan-rakan guru bagi, uh, saya bagi pihak penerbit Encik Muhammad Azmi bin Muhammad dan seluruh kru penggambaran mengucapkan salam hormat dan jumpa lagi sehingga bertemu lagi dan uh, insyaallah pada masa akan uh, akan datang kita jumpa lagi sekian wabillahi taufik walhidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.